guys, assalamualaikum. So hari ni Alin nak buat video Shopee haul. Sebab Alin dah lama tak buat video Shopee haul kan. Ni Alin nak buat video macam ada clothing haul. Semua baju ni Alin beli dekat Shopee, and ada juga Alin beli kat H&M. Yang kat H&M tu ada tak ada link lah, okay. But ada orang yang request orang Alin buat video Shopee haul, clothing haul. So Alin akan buat. So before I start this video, jangan lupa subscribe and like this video. So this ada pants. Kita akan buat macam clothing haul, and ada juga pants Alin akan tunjuk kat korang. Pants ni Alin beli dekat Shopee juga. So kat sini ada 3 seluar. Okay, ada corak bear. Warna hitam ni ada corak tulisan macam ni, macam ni. So I'm gonna show you guys baju and sweatshirt hoodie semua Alin kecampur. So kita akan tunjuk satu per satu. So first, baju Alin beli dekat Shopee. By the way, video ni kita ada try on sekali, tapi kita akan buat try on tu last video, last clip, ya. Okay, dia punya corak macam ni. Dia ambil warna macam soft pink, tak tahulah, dia macam pink-pink soft macam tu lah. So if you nak beli, korang boleh tekan link dekat description box. This sweatshirt Alin beli dekat Shopee juga. Tada! Dia warna black. And dia ada tulisan kat situ. Nampak tak? And belakang dia, dia ada macam corak chatbot. Apa macam orang cakap tu? Macam Dam Haji kan orang panggil. So sweatshirt ni Alin beli size XL. So kalau if you guys nak beli, korang boleh tekan link dekat description juga. So next, this sweatshirt. Alin sebenarnya banyak beli sweatshirt daripada hoodie tau. Dia corak macam tulisan je, just simple but nice. Ni Alin beli corak tulisan. So yang ni Alin beli dalam hari gede, belas-belas jugalah. Dia beli size XL, and Alin kalau pakai yang ni dia nampak baggy. So next, baju Alin beli sama je dengan baju yang hitam tadi. Cuma dia punya warna and corak dia sama je sebenarnya. Okay, so ni corak dia. Warna putih Alin beli size XL. So next, Alin beli sweatshirt juga. This. Dia corak university. Warna navy blue. Apa tak? So Alin beli ni harga dia belas-belas jugalah. Just nice, okay. Nak tunjuk korang pants pula, seluar Alin beli from Shopee juga. So ni seluar yang Alin akan tunjuk. Dia ada 3 je, ada warna biru, hitam dengan coklat. So kita akan tunjuk seluar pula. So ni seluar Alin beli from Shopee juga. Dia warna dia macam biru, biru-biru cair macam tu. Kat dia punya ni dia ada butang. Dan dia punya corak kat tepi ni ada macam heart macam tu. Macam love. Yang ni Alin beli around RM20 ke, macam belas-belas juga, ada murah je. But nice ya. Yeah. Dia kena, dia macam longgar sikit sebab dia besar. Tapi Alin pakai dengan tali pinggang pun okay. Next, beli warna hitam. Okay. Dia sama je, cuma warna dengan corak love dia lain. Okay. Nampak tak? Dia beli warna hitam tapi love dia tu warna putih. Nampak tak? Nampak tu? Alin pakai dia macam labur tapi Alin boleh lipat. Faham tak? Yang ni pun Alin beli belas-belas juga. So the last pants yang Alin beli. So this pants I got from H&M. Yang ni tak ada link sebab Alin beli dekat H&M. This pants I got from H&M. Kau tahu tak, seluar ni Alin tak pernah pakai tau. Sebab apa? Sebab Alin tak tahu nak sesuaikan dengan outfit apa tau. So Alin tak pakai. Bukan tak pakai, Alin akan pakai seluar ni tapi dia kena sesuai dengan outfit. Tak lagi tengok ada tag lagi ni. Nampak tak? Tag H&M. So dia punya kat sini pun ada H&M juga. Alin beli size M. Warna macam, Alin tak tahu nak sebut warna dia macam mana. Warna macam coklat-coklat macam tu lah. Nampak tak? Oh, Alin lupa nak beritahu korang. Alin akan buat try on baju je. Yang seluar Alin takkan buat sebab ya, Alin just tunjuk je kat korang. So, itu saja baju yang Alin beli from Shopee and H&M. Alin beli seluar je. So, itu saja baju yang Alin beli dekat Shopee and seluar yang Alin beli dekat H&M. So, if you guys nak beli juga, korang boleh tekan link dekat description box and
Ya, korang boleh beli. So, itu sahaja yang ada haul daripada Alia. So, kalau korang nak beli baju and pants yang Alia tunjuk kat korang tadi, korang boleh tekan link dekat description box yang korang kena beli sebab the quality is so far so good. So kalau korang nak beli, korang boleh beli sebab dia punya material dia tak macam material macam, macam lah kalau korang beli dekat Shopee, dia ada material macam polyester. Dia kena macam tebal yang tak selesa yang nak pakai sebab panas kan. So yang ni dia punya quality dalam dia, baju dalam dia macam, apa tak tu? Dia punya material, dia bukan material polyester, dia macam material cotton, faham tak? So dia macam selesa lah kalau korang nak pakai sebab dia nipis and dia kalau korang pakai dia sejuk. Sebab ada pun tak suka sangat kalau beli baju atau sweatshirt ke hoodie ke yang material dia polyester sebab dia panas bila korang pakai. Itu sahaja untuk video untuk kali ini. So I hope you guys enjoy this video. Thank you for watching and kalau korang suka dengan baju-baju yang Ayla tunjuk tadi, korang boleh tekan link dekat description box and jangan lupa beli sebab dia punya quality memang cantik. And see you guys on my next video. Bye! Terima kasih.